केस है तमिलनाडु Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke pertandingan debat I, pertandingan debat anti rasuah IPT Piala Ketua Pesuruhjaya SPRM 2021. Untuk makluman hadirin sekalian, persidangan ini dapat ditonton di saluran Facebook MACC.FM dan saluran YouTube kami melalui pautan link tree palangsidang.penonton. Saya Irfan bin Saidi merupakan tuan yang dipertua Dewan anda pada sesi kali ini. Baiklah, persidangan kita akan dimulakan sekarang izinkan saya untuk mempersilakan dan memperkenalkan ahli-ahli yang berhormat yang akan menyampaikan hujah serta bidasan pada persidangan kali ini. Pihak kerajaan diwakili oleh mahasiswa daripada University Sains Islam Malaysia A yang amat berhormat Perdana Menteri Aris Izzuddin bin Ramli yang berhormat Timbalan Perdana Menteri Muhammad Ishraq Husaini bin Mulyadi yang berhormat Menteri Ketiga dan men Menteri Ketiga Muhammad Aizuddin bin Radwan pihak pembangkang diwakili oleh mahasiswa daripada University Teknologi MARA A yang berhormat ketua pembangkang Muhammad Iqbal Kha bin Johan yang berhormat timbalan ketua pembangkang Muhammad Fakris Akasha bin Shahlan yang berhormat pembangkang ketiga Aifan Natasha binti Abdul Majid yang berhormat pembangkang keempat selaku simpanan Sharifah Maryam binti Said Mohamed Hakim bagi pusingan ini ialah Encik Firdaus Rahim kedua Encik Amirul Faiz dan yang ketiga Encik Nordin. Ahli-ahli yang berhormat sedang dewan yang dihormati, saya yakin bahawa yang berhormat sekalian sudah arif dengan peraturan dan tata cara semasa dewan kita bersidang. Namun izinkan saya untuk memperingat dan memaklumkan beberapa perkara seperti yang berikut. peraturan dan tata cara semasa Dewan Bersidang. Pastikan sambungan capaian internet berada dalam keadaan yang baik. Pihak penganjur mempunyai hak mutlak dalam merakam sesi perdebatan ini. Mohon untuk menjaga tingkah laku dan adab yang sopan. Masa tujuh minit untuk ucapan substantif. Masa izin laluan adalah selepas minit pertama dan tamat pada minit keenam. Empat minit untuk ucapan penggulungan. Tiada izin laluan dibenarkan semasa sesi penggulungan. Isu sensitiviti yang boleh menggugat keharmonian kaum dan agama serta menyentuh peribadi individu tertentu sehingga mengaibkan adalah dilarang perdebatan ini hanyalah bertujuan untuk pertandingan dan akademik semata-mata sekian selamat bersidang Sekiranya semua ahli yang berhormat sudah bersedia, persidangan akan dimulakan sekarang. Usul bagi pusingan ini ialah Dewan ini percaya Jabatan Peguam Negara perlu dirombak. Dengan ini, saya menjemput yang amat berhormat Perdana Menteri untuk membuka sesi perdebatan. Dipersilakan. Bismillah, boleh dengar. Boleh, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih tuan yang dipertuan dewan, perwakilan kerajaan, perwakilan pembangkang seterusnya warga dewan yang sudi melapangkan masa. Terima kasih buat anda kesemuanya warga Dewan selaku Perdana Menteri pada hari ini akan saya gagaskan satu usul perdebatan yang berbunyi Dewan ini percaya Jabatan Peguam Negara perlu dirombak. Maka pendefinisian di meja perwakilan kerajaan akan bergerak sebegini rupa. Pertama, kita perlu tahu apakah sebenarnya itu maksud Jabatan Peguam Negara di mana menurut ucapan daripada yang berhormat Datuk Seri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tunku Jaafar, Menteri Undang-Undang dan Parlimen ketika Konvensyen Menteri Undang-Undang Negara-Negara Commonwealth 2019 beliau berkata Jabatan Peguam Negara adalah sebuah kementerian dan yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga semua hal ehwal perundangan yang melibatkan kerajaan warga dewan sekalian antara agensi-agensi di bawah, antara perkara-perkara yang di bawah Jabatan Peguam Negara adalah pertama Peguam Negara kedua Peguam Cara Negara dan yang ketiga penasihat undang-undang negeri warga dewan sekalian justeru kita perlu tahu apakah sebenarnya status quo keberadaan Jabatan Perdana Jabatan Peguam Negara kita pada masa sekarang di mana sekarang Jabatan Peguam Negara kita berada di bawah Menteri Undang-undang dan Parlimen di mana wujudnya di mana dalam apabila ia berada di bawah menteri undang-undang dan parlimen ini wujud pelbagai masalah dalam menteri ini warga dewan sekalian di mana yang pertama wujudnya pendawaan terpilih mengikut kerajaan semasa dan yang kedua lambat buka kertas siasatan disebabkan oleh masalah inilah kita perlu uh, kita perlu untuk jabatan peguam negara ini Disebabkan oleh masalah ini Jabatan Peguam Negara mudah Dijadikan alat politik Sehinggakan Matlamat Jabatan Peguam Negara Sebagai badan pendakwaan yang berintegriti tercala warga Dewan sekalian oleh itu disebabkan oleh masalah yang telah saya ceritakan tadi, bila mana wujudnya pendawaan terpilih mengikut kerajaan semasa dan yang kedua lambat buka kertas siasatan, akhirnya menjadikan masalah sebab itu kami di meja perwakilan kerajaan akan mencadangkan bahawa Jabatan Lain. Peguam Negara perlu dirombak agar matlamat debat hari ini untuk kita menjadikan Jabatan Peguam Negara sebagai badan pendawaan yang bebas dan berintegriti warga Dewan sekalian. Maka seterusnya. Apakah sebenarnya frasa Perlu dirombak itu warga dewan sekalian Secara literalnya Menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka Perlu dirombak ini adalah perihal kemestian Untuk menyusun semula warga dewan sekalian Maka bagaimana mekanisme untuk kami susun semula Di meja perwakilan kerajaan Kami katakan kepada anda Untuk kita menyusun semula Adalah dengan meletakkan Jabatan Peguam Negara Bukan lagi di bawah Menteri Undang-Undang dan Parlimen Tapi di bawah Parlimen, uh, Parlimen Malaysia warga dewan sekalian Sebab apa? Sebab tiga kami, kami gariskan di meja perwakilan perwakilan kerajaan. Pertama, menggalakkan ketulusan dalam badan pendakwaan. Kedua, peguam negara boleh bertanggungjawab kepada parlimen dalam setiap tindakan yang diambil. Dan yang ketiga, membersihkan imej Jabatan Peguam Negara Warga Dewan sekalian. Rumusannya Warga Dewan sekalian telah saya ceritakan kepada anda. Dewan ini percaya Jabatan Peguam Negara perlu dirombak di mana membawa maksud rentetan daripada masalah yang telah saya nyatakan tadi bahawa kita perlu untuk merombak Jabatan Peguam Negara ubah kedudukannya ke ahli ke Parlimen Malaysia supaya kita dapat menjadikan Jabatan Peguam Negara sebagai badan uh, pendakwaan yang bebas dan berintegriti warga dewan sekalian maka kes rasional di meja perwakilan kerajaan kami menyokong usaha perdebatan melihatkan kepada jabatan peguam negara perlu dirombak supaya bebas daripada dijadikan alat politik warga dewan sekalian sebelum bergerak kepada hujah perdana di meja perwakilan kerajaan ia dipersilakan satu jadi sekarang ini adakah tiba-tiba menteri undang-undang tidak boleh jelaskan kepada parlimen bagi pihak pendawar raya dan peguam negara yang berhormat hari ini tidak tidak boleh sebab pada hari ini bilamana ia terletak di bawah menteri uh, menteri ahli parlimen dan menteri undang-undang dia akan menjadi sebagai satu alat kepada menteri tersebut untuk menggunakan peguam negara itu sebab dia berada di bawah menteri itu sendiri warga dewan sekalian sebab itu untuk kita mengelak ia daripada digunakan sebagai alat politik kita perlu untuk pindahkan jabatan peguam negara ini kepada ahli parlimen itu kepada parlimen Malaysia itu sendiri warga dewan sekalian selesai menjawab persoalan kita bergerak kepada hujah perdana di meja perwakilan kerajaan Di bawah kata kunci Rombakan Jabatan Peguam Negara Mengelakkan pendakwaan yang Sengaja dilewatkan warga dewan sekalian Tahukah anda Jabatan Peguam Negara Dipertanggungjawabkan Memulakan pendakwaan Atas sesuatu kes Yang mana selari Dengan Perlembagaan Persekutuan 14503 Di mana Peguam Negara Mempunyai kuasa budi bicara bagi membawa, menjalankan atau memberhentikan apa-apa proseding mengenai suatu kesalahan selain daripada proseding di Mahkamah Syariah. Maka apabila Jabatan Peguam Negara ini berada di bawah Menteri Undang-Undang, kuasa budi kuasa budi bicara Peguam Lain Negara moment. ini boleh untuk disalahgunakan mengikut arahan Menteri tersebut warga Dewan Sekalian. Contohnya saya berikan kepada anda dalam dalam pendakwaan kes rasuah terhadap yang berhormat Syed Saddiq di mana menurut kertas pertuduhan yang berhormat Syed Saddiq ini dituduh melakukan rasuah pada tahun 2018 tapi warga Dewan, kertas arahan pertuduhan di, dikeluarkan pada tahun 2019 lagi lambat daripada tahun 2018 dan justeru, kes mula dibawa ke mahkamah seksyen Kuala Lumpur pada tahun 2021 warga Dewan Sekalian. Disebabkan oleh tindakan yang lewat ini akhirnya menimbulkan rasa curiga kepada segenap masyarakat warga Dewan sekalian adakah perkara ini disebabkan oleh ada campur tangan daripada menteri untuk mendapatkan sokongan daripada yang berhormat Syed Sadi ini kepada kerajaan terdahulu warga Dewan sekalian. Disebabkan oleh persepsi ini, persepsi ini boleh di, uh, diubah apabila kita persepsi-persepsi ini boleh untuk kita ubah apabila kita merombak Jabatan Peguam Negara ini Dengan meletakkan Jabatan Peguam Negara ini Di bawah Parlimen Warga Dewan sekalian Dan Bila mana kita meletakkan um, Jabatan Peguam Negara ini Di bawah Ahli Parlimen Di mana Ahli Parlimen itu sendiri Boleh untuk menanyakan soalan Kepada Parlimen itu Supaya kenapa Lambat Dikeluarkan Kertas siasatan dan sebagainya Warga Dewan sekalian Dan jawapan itu Boleh untuk kita siarkan Di televisyen Menunjukkan Bahawa Jabatan Peguam Negara kita Boleh untuk mencapai Kepada satu Uh, satu matlamat iaitu untuk men kita menjadikan Jabatan Peguam Negara sebagai badan yang bebas daripada integriti warga dewan sekalian. Sebab itu kenapa perlu untuk kita kenapa isu pendakwaan lewat ini penting sebab pertama ia boleh menimbulkan prejudis kepada yang dituduh dan yang kedua mewujudkan ketidakadilan terhadap tertuduh warga dewan sekalian. Rumusan yang telah saya ceritakan kepada anda. Bagaimana bila mana kita merombak Jabatan Peguam Negara daripada Menteri Undang-Undang kepada ahli kepada Parlimen Malaysia kita mampu untuk mengelakkan pendakwaan yang sengaja dilambatkan warga Dewan sekalian akhirnya dapat untuk kita mencapai matlamat iaitu Jabatan Peguam Negara bebas dan berintegriti warga Dewan sekalian maka mohon untuk terus mencadang Assalamualaikum Terima kasih yang amat berhormat Perdana Menteri. Seterusnya, saya mempersilakan yang berhormat Ketua Pembangkang untuk menyampaikan kes bangkangan dan hujah di pihak pembangkang. Dipersilakan. suara. Boleh dengar yang Bumit? Silakan. Kita semuja tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Saya ucapkan kepada perwakilan yang berada di dalam talian. Hadirin sekalian, dewan ini percaya Jabatan Peguam Negara perlu dirombak. Sebelum saya berkongsi perspektif perwakilan pembangkang, kenapa pembangkang mengatakan bahawa Jabatan Peguam Peguam Negara ini tidak perlu dirombak? Ada beberapa perkara yang perlu untuk saya persoalkan terlebih dahulu kepada perwakilan kerajaan sebab saya kira keseluruhan konsep perwakilan kerajaan ini saya boleh sifatkan sebenarnya mereka hanya mencampakkan perkara yang tidak ada asasnya sebab sebagai contoh tuan yang di patori dewan pertama sekali tentang lampiran status quo yang dikeluarkan oleh perwakilan kerajaan. Kerajaan kata apa? Sekarang ini wujud masalah apabila kita letakkan jabatan peguam negara ini di bawah menteri undang menteri undang-undang apabila ada dua masalah pendawaan yang terpilih dan juga lambat buka kertas siasatan. Saya boleh nafikan kedua-dua perkara ini. Sebab kalau anda nak berkata tentang pendawaan terpilih, perkara ini salah sama sekali. Sebab pendawaan terpilih ini tidak pernah wujud dalam setiap pendawaan yang dilaksanakan oleh Jabatan Peguam Negara malah Jabatan Peguam Negara masih lagi mengenakan hukuman kepada mana-mana pesalah tidak kiralah mereka ini daripada kalangan ahli politik baik kerajaan mahupun pembangkang hadirin dan juga hadirat sekalian Kedua adalah tentang lambat membuka kertas siasatan. Saya nak tanya perwakilan kerajaan. Sekarang ini yang membuka kertas siasatan adakah Jabatan Peguam Negara? Jawapannya salah. Yang membuka kertas siasatan adalah PDRM dan juga SPRM. Jadi dalam keadaan ini, cadangan anda merombak untuk memastikan bahawa kertas siasatan ini dapat dilaksanakan dengan lebih cepat tidak akan tercapai Tidak di peringkat pertama Bukan Jabatan Peguam Negara yang membuka kertas siasatan. Malah PDRM dan SPRM lah jawapannya hadirin dan juga hadirat sekalian Seterusnya, masalah kedua adalah masalah Perwakilan Kerajaan ingin membuktikan bagaimanakah Jabatan Peguam Negara ini sering kali digunakan oleh ahli politik. Saya nak sangkal perkara ini. Pak tahukah anda bagaimanakah sistem dan ketelusan Jabatan Peguam Negara ini diangkat untuk memastikan mereka ini bebas daripada mana-mana ahli politik. Kita boleh rujuk kepada bagaimanakah tindakan yang dikenakan oleh pendakwa raya ataupun peguam negara sekiranya mereka ini bertindak untuk bersikap berkepentingan kepada mana-mana ahli politik malah saya akan buktikan dalam hujah hujah saya sebentar nanti boleh anda tunggukan hujah yang hujah perwakilan kerajaan kata kerajaan sekarang ini sengaja melewatkan apabila ada ada ahli politik yang mereka ini pilih-pilih bulu saya nak tanya, saya nak terangkan kepada anda dan saya boleh bagi kepada anda tentang bagaimanakah contohnya Isa Samad Tan Sri Isa Samad Bong Mokhtar Datuk Seri Abdul Aziz Rahim Ahmad Maslan yang paling terbaru mereka ini disabit kesalahan mereka ini tidak pernah lambat pun kertas siasatan mereka dibuka malah mereka sendiri boleh ataupun telah dikenakan hukuman melalui mas, uh, isu-isu yang telah berbangkit seperti pengubahan wang haram menggunakan salah, salah guna kuasa dan juga sebagai contoh derma politik dalam isu amat maslan ini tuan yang dipertua Dewan. Maksudnya, di peringkat ini, perwakilan kerajaan belum membuktikan bagaimanakah jabatan peguam negara ini benar-benar Telos dan neutral untuk memastikan mereka ini benar-benar layak diletakkan di dalam ahli parlimen Sebab keadaan sekarang sudah membuktikan kita juga mampu mengawal Kesemua kerisauan perwakilan kerajaan ini Satu soalan terlebih dahulu Yang Muhammad, era Pakatan Harapan, Tommy Thomas menggugurkan kes Lim Guan Eng Era Perikatan Nasional, Peguam Negara gugurkan 46 kepertuduhan bekas Ketua Menteri Sabah Bagaimana anda nak sangka kejahatan ini bukan pendawaan terpilih? Hmm, salahlah yang berhormat Kalau sekarang ni anda dengar tentang isu Lim Guang Eng Masih lagi kita angkat di dalam mahkamah Jadi adakah keadaan sekarang tidak disabitkan kesalahan? Jawapannya masih lagi dalam siasatan Dan akan juga dikenakan hukuman sekiranya Lim Guang Eng ini bersalah Adakah ini terpilih? Tidak terpilihlah yang berhormat Baik, di meja perwakilan pembangkang kenapa, baga Bagaimanakah kami akan melihatkan proses semak imbang yang dilaksanakan oleh perwakilan kerajaan ini bakal tercapai sekiranya kita tidak merombakkan dan mengasingkan kuasa-kuasa jabatan peguam negara ini di dalam di bawah Kementerian Undang-Undang. Saya ingin kongsikan kepada anda semua, tahukah anda sebenarnya sekarang ini apabila kita meletakkan peguam negara di bawah Kementerian Undang-Undang, sebenarnya peguam negara ini merupakan salah seorang pegawai ataupun merupakan salah seorang pegawai awam iaitu di bawah perkara 132 kurungan 1 dalam bahagian perlembagaan persekutuan perkhidmatan kehakiman dan juga perundangan di mana perundangan ataupun pegawai uh, di mana... Pe Peguam negara ini juga merupakan pegawai awam. Saya rujuk kepada tata kelakuan peraturan 4 PUA 395-1993 di manakah peruntukan seseorang pegawai yang tidak boleh membelakangkan tugas mereka serta berkelakuan yang menyebabkan kepentingan peribadi dan bercanggah dengan tujuan hakiki mereka serta berkelakuan dengan apa-apa cara yang mungkin menyebabkan syak yang munasabah untuk membuktikan penjawab awam itu menyalahguna kuasa mereka dan juga kedudukan di mana setiap peraturan ini juga terpakai kepada peguam negara sekiranya mereka melaksanakan salah laku tugas salah laku ataupun tata cara kelakuan mereka juga menggunakan kepentingan kuasa untuk kepentingan pribadi. Kenapa perkara ini penting? Perkara ini sangatlah penting untuk memastikan pendakwa serta peguam negara juga bertindak mengikut tata cara yang telah ditetapkan. Untuk apa? Untuk mengawal salah laku penjawab awam iaitu peguam negara dan juga pendakwa serta membolehkan peguam negara dan pendakwa ini dikenakan hukuman sekiranya mereka melaksanakan ataupun melaksanakan isu-isu yang berkaitan dengan bercanggah dengan integriti. Saya bagi bukti kepada anda apabila satu isu tentang Peguam Tan Sri Abdul Ghani Patail yang telah dilucutkan jawatan beliau sebagai Peguam Negara kerana beliau didakwa mempunyai konflik kepentingan dengan mantan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkaitan dengan isu 1MDB di mana perkara ini bercang menurut peraturan-peraturan pegawai awam kelakuan dan tata tertib Seksyen 3 dan Seksyen 37 iaitu salah laku guna kuasa yang diturunkan kepada jawatan menurunkan jawatan mereka dan membuang kerja serta turun pangkat perkara inilah tindakan inilah yang akan dikenakan kepada pegawai awam iaitu peguam negara bagi memastikan ketelusan dan integriti peguam negara dan pegawai dan pendakwa-pendakwa ini. Kita perlu melihat bagaimanakah instrumen kerajaan yang bertindak sebagai sebuah jabatan yang memastikan pantauan terus kepada peguam negara ini bagi mengelakkan mereka juga akan laksanakan konflik kepentingan yang akhir sekali menyebabkan kerisauan matlamat perwakilan kerajaan memastikan mereka adalah individu yang bebas dan berintegriti tinggi akan kekal tercapai. Itu sahaja di meja perwakilan pembangkang. Assalamualaikum. Terima kasih yang amat berhormat Ketua Pembangkang atas bangkangan usul. Kini saya menjemput yang berhormat Timbalan Perdana Menteri untuk menyokong usul perdebatan kita pada hari ini. Dipersilakan. Cubaan 1, 2, 3 boleh dengar suara saya? Dengar yang berhormat silakan. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam perangi rasuah saya hulurkan semua buat semua perwakilan. Dewan ini percaya Jabatan Peguam Negara perlu dirombak. Pertama sekali, ayuh bersama saya kita analisis semula pembawaan di meja perwakilan pembangkang. Pertikaian pertama ketua pembangkang terhadap kes perwakilan kerajaan kata beliau, lampiran statistik kerajaan ini bermasalah sebab tidak pernah timbul pun dua penyataan masalah yang dikemukakan oleh sahabat Perdana Menteri warga Dewan sekalian. Sebab itu, akhir ini mereka tunjukkan Jabatan Peguam Negara bersifat tidak memilih kasih warga Dewan sekalian. Saya sangkal dakwaan ini sebab dalam hujah pertama Dato' Aris sudah diceritakan bagaimana dengan keadaan Jabatan Peguam Negara sekarang inilah yang sanggup untuk menggugurkan kertas pendakwaan di mahkamah yang akhirnya menyebabkan pendakwaan yang terpilih mengikut kerajaan ini masih lagi berlaku dan yang kedua lambat membuka kertas pendakwaan Wan yang dipertua Dewan. Di Dan apa yang dapat kita rumuskan pada awal perdebatan hari ini ialah sebenarnya pembangkang memilih untuk tidak mahu berkongsi status quo yang sama dengan perwakilan kerajaan. Maka adat perdebatan lazimnya kerajaan mahupun pembangkang perlulah berkongsi status quo yang sama. Penyataan masalah yang sama tetapi ketua pembangkang memilih untuk tidak bersemuka dengan perwakilan kerajaan. Maknanya ketua pembangkang hari ini gagal untuk menebak tepat usul perdebatan. Kerana tidak ada titik persetujuan Di meja perwakilan pembangkang Dan kerajaan wakil diwan sekalian Kedua Bidasan teknikal Kata beliau hari ini Kertas siasatan untuk PDRM Ataupun SPRM wakil diwan sekalian Bukan Jabatan Peguam Negara Yang berhormat PK Stan sahaja Saya nak jawab wakil diwan sekalian Jabatan Peguam Negara Adalah kertas pendakwaan lah Temuanya Kalau kertas siasatan PDRM dan juga SPRM wakil diwan sekalian Kalau anda nak tuduh Wah, hujah Dato' Arif ini lambat membuka kertas siasatan Tukar sahaja kepada lambat membuka kertas siasatan Dan pendakwaan wakil diwan sekalian Semudah itu sahaja kes di meja perwakilan ah, kerajaan baik. baik, yang ketiga pula Hari ini asas bagangan di meja perwakilan pembangkang Sebenarnya tidak jelas Sebab mereka ini Hari ini mereka ini tunjukkan keburukan-keburukan pelaksanaan cadangan perwakilan kerajaan ataupun tidak. Sebab di akhirnya apa yang mereka tunjukkan dalam hujah pertama ialah Jabatan Peguam Negara ini berfungsi sebagai agen semak dan imbang warga dewan sekalian apabila peguam ini adalah penjawat awam dan tidak boleh melakukan perkara yang mencurigakan warga dewan sekalian. Perkara pertama, di perwakilan pembangkang mereka tidak pernah melakukan analisis penafian terhadap mekanisme cadangan perwakilan kerajaan. Sama ada kalau kita laksanakan cadangan ini, adakah ia boleh untuk menambah keburukan kepada Jabatan Peguam Negara Semasa Warga Dewan Sekalian? Sekalipunlah kita tukar Jabatan Peguam Negara ini kepada Parlimen Malaysia, mereka ini masih lagi penjawat awam, masih lagi tidak boleh untuk melakukan perkara-perkara yang mencurigai kan? Apa masalah anda Tuan Ibu Tuan Pertua Dewan untuk menerima cadangan perwakilan kerajaan ini warga Dewan sekalian? Baik, atas kegagalan perwakilan pembangkang untuk tampil dengan lebih baik menyanggah usul perdebatan selaku yang kedua di meja perwakilan kerajaan saya masih berpegang kepada iltizam kerajaan bahawa kita perlu untuk merombak jabatan peguam negara atas satu rasional jabatan peguam negara perlu dirombak supaya bebas daripada dijadikan alat politik Kujah kedua, rombakan jabatan peguam negara mengelakkan pendawaan yang terpilih mengikut kerajaan sekarang. Naratif dalam hujah ini mudah saja saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana sekarang ini kita ada pendakwaan-pendakwaan uh, yang terpilih disebabkan peletakan jawatan peguam negara ini adalah di bawah Menteri Undang-Undang dan Parlimen, Wakil Dewan sekalian. Suka untuk saya kongsikan kepada anda dalam kajian perkembangan transformasi ke arah ekosistem undang-undang yang bebas rasuah setiap tindakan Jabatan Peguam Negara adalah takluk kepada segala keputusan eksekutif sehingga membuka peluang untuk menyembunyikan salah laku rasuah ahli eksekutif dan ahli politik. Hal ini dibuktikan menerusi ketika pimpinan Tuan Dr. Mahathir Mohamad, beliau telah melantik Tommy Thomas sebagai Ketua Peguam Negara. Pun begitu, ketika Datuk Seri Muhyiddin Yassin pula yang ketika itu dilantik sebagai Perdana Menteri. Tidak cukup dua tahun, beliau sudah menukar Ketua Peguam Negara kepada Idrus Harun pula warga Dewan sekalian. Oleh itu, apakah masalah dengan status quo semasa yang meletakkan pelantikan Ketua Peguam Negara di bawah bidang kuasa eksekutif? Dalam kertas kajian bertajuk Medan Makna Memperhebatkan Pembenterasan Rasuah dalam ungkapan Malaysia Baharu menjelaskan bahawa masalah daripada status Jabatan Peguam Negara semasa ialah wujudnya isu pendakwaan rasuah yang terpilih mengikut kerajaan semasa sehingga menyebabkan kertas pendakwaan tiada tindakan lanjutan ataupun kita panggil NFA warga dewan sekalian hal ini dibuktikan melalui kes rasuah dan salah guna kuasa bekas ketua menteri Sabah Tan Sri Musa Aman yang dilepaskan dan dibebaskan daripada semua 46 pertuduhan rasuah dan penggubahan wang haram yang melibatkan kontrak konsesi balak di Sabah warga Dewan sekalian. Keputusan ini dibuat oleh Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Datuk Muhammad Jami Hussein selepas Jabatan Peguam Negara menggugurkan kertas pendawaan tersebut warga Dewan sekalian. Maka Apakah analisis punca sebenar yeah. perkara ini boleh terjadi walaupun pertuduhan yang wujud bukan 16 bukan 26 tetapi 46 pertuduhan rasuah dalam anti corruption ethics and compliance handbook for law report menjelaskan setelah dianalisis punca sebenar perkara ini berlaku adalah kerana Jabatan Peguam Negara diletakkan di bawah bidang kuasa eksekutif iaitu Menteri Undang-Undang dan Parlimen sehingga ketelusan Jabatan Peguam Negara sebagai batang yang berintegriti tercala begitu sahaja kerana wujudnya persepsi konflik kepentingan warga Dewan sekalian. Oleh itu, kerajaan mencadangkan Jangan kepada ahli Dewan sekalian agar Jabatan Peguam Negara ini dirombak dengan diletakkan di bawah Parlimen Mesra. Apakah kepentingan pelaksanaan mekanisme cadangan ini? Dalam jurnal A a critical analysis of the mechanism under the leadership and integrity perspective. Melihatkan kepada kita dengan peletakan jabatan peguam negara di bawah Parlimen Malaysia, ia akan mencapai matlamat usul perdebatan iaitu untuk menjadikan jabatan peguam negara sebagai badan yang bebas dan berintegriti. Hal ini disokong kukuh melalui pelaksanaan model relatif seperti di Norway dan Poland iaitu jabatan peguam negara mereka diletakkan di bawah parlimen sana dengan peletakan tersebut sekiranya terdapat isu-isu pendawaan yang digugurkan secara tiba-tiba ketua peguam negara Norway misalnya akan mengambil partisipasi dalam parlimen untuk bertanggungjawab dalam setiap tindakan mereka dengan mengemukakan jawapan kepada setiap persoalan yang dibangkitkan baik di pihak di, di kerajaan, kerajaan maupun di bangkang di sana warga Dewan Sekalian. Maka, apakah keberkesanan daripada pelaksanaan cadangan ini? Daripada dapatan assessing the impacts of AG participation, concept, evidence and policy implication. Kesannya, setiap tindakan Jabatan Peguam Negara Norway dan Poland lebih telus apabila mereka tidak senang-senang atau dengan mudahnya menggugurkan kertas pendawaan dengan tiada tindakan lanjutan ini warga Dewan sekalian. Hal ini disokong kukuh dengan skor persepsi integriti Jabatan Peguam Negara Norway yang berada dalam skor 8.5 daripada 10 skor ini menunjukkan bacaan yang baik setelah mereka meletakkan Jabatan Peguam Negara di bawah parlimen mereka ini warga Dewan sekalian maka di Malaysia kita perlulah Mengaksana dan mengaplikasikan cadangan ini agar untuk menjadikan Jabatan Peguam Negara sebagai badan yang bebas dan berintegriti mohon mencadang Assalamualaikum Terima kasih yang berhormat Perdebatan hari ini diteruskan dengan yang berhormat Timbalan Ketua Pembangkang bagi meneruskan bangkangan usul perdebatan. Dipersilakan. Thank <coughs> Cuba kan? Dengar ya? Uh, ah, dengar dengar ya Bu Rahmat. Ah silakan. Pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ada beberapa masalah di perwakilan kerajaan sewaktu mereka mencadangkan usul perdebatan. Pertama sekali, ialah logik yang menjadi pegangan mereka sampai sekarang. Logik mereka ini bila ada pengguguran kes secara automatik ada pendakwaan terpilih. Saya mengharapkan yang lebih baik daripada sahabat saya, pelajar undang-undang daripada seberang sana. Sebab anda perlu faham, di bawah kanun tata cara jenayah, peguam negara boleh menggugurkan sesuatu pendakwaan kalau pertama, tidak cukup bukti. Kalau kedua, kes tersebut tidak boleh untuk dibuktikan di mahkamah. Dalam keadaan ini, ini adalah alasan yang disahkan oleh undang-undang. Bagaimanakah tiba-tiba kalau ada pengguguran disamakan dengan pendakwaan terpilih? Perkara ini salahlah sama sekali. Sebab kesemua alasan yang diberikan oleh pendakwa raya dan Jabatan Peguam Negara dalam pengguguran kes-kes terpilih ini yang anda nyatakan adalah alasan yang disahkan di sisi undang-undang pertama kedua perwakilan mereka kata kepada kita semua perwakilan pembangkang perlulah setuju tentang status quo pertama sekali status quo yang anda lampirkan dalam Hello, dewan mate. perdebatan ini bermasalah bagaimana mungkin status quo yang salah ini kami ingin setuju pula dalam dewan perdebatan sebab pertama sudahlah anda menyatakan bahawa pejabat peguam negara ini boleh melakukan siasatan sedangkan siasatan ini terletak pada SPRM dan juga PDRM kedua pendakwaan yang terpilih ini tidak pernah menjadi masalah sebab pengguguran semua ini adalah berasaskan undang-undang dan tidak pernah dipengaruhi oleh parti politik semasa mahupun yang lepas dalam keadaan ini kedua-dua masalah yang anda lampirkan ini sudahlah tidak berasas malah tidak boleh kita terima dalam dewan perdebatan Ketiga, ialah cubaan perwakilan mereka menyamakan kertas pendawaan sama dengan kertas siasatan. Perkara inilah yang melambangkan ketohoran pemahaman mereka terhadap fungsi jabatan peguam negara. Sebab anda perlu faham, lain-lainlah namanya kertas pendawaan dengan kertas siasatan. Kalau anda ingin bincangkan kertas siasatan, mungkin boleh tukar di dalam usul ini menjadi SPRM ataupun PADRM. Kalau anda ingin berhujah soal pendawaan, Ah ha, tepatlah hujah ini tetapi malang sekali siasatan tidak sama dengan pendawaan. Hujah kedua, perwakilan kerajaan mengelakkan pendawaan terpilih. Yang mereka nyatakan dalam dewan sekalian adalah kes Tan Sri Musa Aman. Pertama sekali, anda perlu faham apakah rasional yang diberikan oleh Jabatan Peguam Negara sewaktu menggugurkan kes ni. Alasannya adalah alasan yang disahkan di sisi undang-undang kerana tidak cukup bukti. Jadi mana mungkin kalau tidak cukup bukti, kita ingin membuktikan Tan Sri Musa Aman ini bersalah di sisi undang-undang tidak adil lah kalau anda impaksa jabatan peguam negara untuk membuktikan perkara yang tidak betul. Kalaupun begitu, saya boleh berikan kepada anda semua kes-kes yang mendakwa ahli-ahli politik yang menjadi sebahagian daripada kerajaan sekarang. Membuktikan jabatan peguam negara tidak pernah melakukan pendakwaan terpilih malah tidak pernah untuk dipengaruhi oleh parti politik semasa. Contohnya, Datuk Seri Abdul Aziz Rahim, 13 pertuduhan dihadapkan ke mahkamah tidak digugurkan kes kedua Datuk Seri Bung Mohtar, ya, ini melibatkan 2.4 juta pengubahan wang haram dan juga rasuah Tan Sri Isa Samad yang melibatkan 13 kertas pertuduhan perkara-perkara ini tidak digugurkan oleh pendakwa raya dan juga jabatan peguam negara jadi dalam keadaan mereka ini sebahagian daripada kerajaan logik anda kalau ada kerajaan automatic gugur kes. Ini kita tidak boleh terima. Maksudnya sekarang pengadilan masih lagi dihadapkan terhadap individu-individu yang saya sebutkan dalam Dewan Perdebatan. Silakan satu celahan. Yang Mohd, betul. AG kita bertindak berdasarkan kanun atau cara jenayah. Kalau betul tak, tidak cukup bukti, bentangkanlah di parlimen. Kita pegang dia berdasarkan prinsip accountability. Bukannya kita tidak bagi tahu apa-apa sebab. Sekali, perkara ini sudah pun dijelaskan oleh Menteri Undang-Undang kita. So waktu persidangan parlimen yang baru-baru ini, kalau anda seorang yang menonton sidang parlimen sudah tentu anda tahu. Sebab itulah sekarang boleh sahaja dibentangkan ke parlimen walaupun tanpa cadangan anda melalui menteri undang-undang. Jadi, hujah kedua, perwakilan pembangkang. Kenapa kita tidak boleh terima cadangan perwakilan kerajaan kerana ia akan menghalang usaha sama untuk membanteras rasuah secara nasional. Dalam laporan SPRM 2020 antara aspek yang ditekankan dalam inisiatif membantras rasuah ialah kesepaduan usaha sama daripada semua pihak, kerajaan, SPRM, pejabat peguam negara dan juga pendakwa raya. Perkara ini bagi memastikan kesemua entiti mesti bersaling hubung antara satu sama lain. Jadi, apakah yang ditawarkan sekarang? Sekarang ini, Jabatan Peguam Negara terletak di bawah Menteri Undang-Undang Maksudnya, pejabat peguam negara adalah sebahagian daripada kerajaan. Bila ia adalah sebahagian daripada kerajaan, maksudnya ia boleh sahaja untuk bersama-sama berganding bahu dengan PDRM dan juga SPRM untuk mendakwa seseorang yang bersalah di bawah Akta SPRM mahupun Kanun Keseksaan. Perkara ini membolehkan proses siasatan, pendakwaan dan pensabitan ini berjalan lancar sebab selepas SPRM siasat boleh terus diproses oleh pejabat peguam negara. Walhasilnya, kita dapat lihat dalam laporan SPRM pada tahun 2020 terdapat peningkatan sebanyak 30.2% kes pendakwaan di mahkamah berbanding tahun lepas iaitu 32.32%. .32 yang diselesaikan di mahkamah pada tahun 2020 hanyalah adalah sebanyak 478 berbanding tahun lepas 448. Yang melibatkan nilai sebanyak 999379 ringgit dalam negara kita tuan yang dipertua. Maksudnya apa? Dalam keadaan sekarang walaupun kita tidak terima cadangan perwakilan kerajaan, kita boleh membolehkan usaha sama untuk membanteras rasuah. Kalau kita terima cadangan perwakilan kerajaan Maksudnya kita akan menyukarkan usaha sama untuk membanteras rasuah secara nasional. Model relatifnya kita boleh lihat di Amerika Syarikat yang mana pejabat pendakwa rayanya terpisah daripada kerajaan. Bila mana sesebuah organisasi ini ingin memastikan rasuah dibanteras dalam negara, bila mana polis diraja di sana ingin hantar kertas siasatan ke pejabat pendakwa raya dan peguam negara, kertas siasatan tersebut ditolak. Sebab apa? Sebab ia tidak diletakkan di bawah kerajaan. Maksudnya kalau kita terima cadangan perwakilan kerajaan ia akan melambatkan lagi dan juga menyukarkan usaha untuk membanteras rasuah secara nasional sebab kita perlu faham dan saya yakin sidang hadirin yang mendengar perdebatan ini juga faham membanteras rasuah merupakan tanggungjawab kita semua kerajaan, pejabat peguam negara dan juga SPRM yang perlu duduk di bawah satu kerangka yang sama iaitu kerajaan itu sahaja daripada saya assalamualaikum Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Timbalan Ketua Pembangkang. Sidang Dewan yang dihormati, isu perdebatannya semakin hangat ini diteruskan lagi. Saya menjemput yang berhormat Menteri pertama daripada pihak kerajaan untuk menyampaikan bidasan bagi menyokong usul perdebatan. Dipersilakan. Suara jelas suara saya? Jelas, jelas. Silakan yang berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan yang dipertua, perwakilan kerajaan, pembangkang seterusnya ahli dewan sekalian. Usul masih lagi sama. Dewan ini percaya jabatan peguam negara perlu dirombak. Maka sebelum kita bergerak kepada pembidasan perwakilan pembangkang yang bermasalah, saya akan merumus terlebih dahulu bagaimana perdebatan ini bergerak sepanjang duduknya timbalan ketua pembangkang sebentar tadi. Tuan yang dipertua, debat pada hari ini tidak bertemu di fasa yang pertama iaitu fasa status quo. Sebab tak kala kerajaan membentangkan cadangan kami disebabkan keadaan sekarang ini adanya isu pendawaan terpilih dan tindakan pejabat peguam negara yang kelihatan tidak telus, perkara ini telah disangka lagi di peringkat awal. Iaitu ketua pembangkang kata, oh tidak ada pendakwaan yang terpilih. Tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini perwakilan pembangkang tidak boleh senang-senang tampal sahaja kenyataan warga dewan sekalian. Sebelum mereka tampal kata tak ada masalah langsung yang berlaku, mereka kena jawab dulu kenapa zaman PH, Lim Guan Eng dan Pang Lee Kun dibebaskan mahkamah tinggi Georgetown. Kenapa zaman Perikatan Nasional, 46 pertuduhan Musa Aman dibebaskan. Dan kenapa kes YB Syed Saddiq walaupun telah diarah dakwa 2019 tapi mula pendakwaan pada tahun 2021 warga Dewan sekalian. Disebab kan kegagalan-kegagalan mereka untuk menjawab tiga kes ini warga dewan sekalian maksudnya status quo kami masih lagi tertegak maksudnya tindakan jabatan peguam negara masih pada hari ini masih lagi kurang isu-isu ketelusan warga dewan sekalian itu masalah tentang status quo kedua mereka langsung tidak mempertikaikan cadangan mekanisme kami iaitu untuk kita mengalihkan jabatan peguam negara kepada parlimen Malaysia sebab apa kita nak alihkan kepada parlimen Malaysia sebab parlimen ini lebih telus warga dewan sekalian sebab ia tidak berada di bawah cabang eksekutif Lain. sebaliknya cabang legislatif di bawah cabang legislatif ini ahli parlimen bebas untuk bertanya soalan dan jawapan daripada peguam negara boleh direkod dalam Hansard dan juga kalau memberi jawapan yang mengelirukan boleh Lain. dirujuk ke jawatan ke kuasa kebebasan dan hak Lain. warga dewan sekalian maksudnya setiap tindakan yang diambil oleh jabatan peguam negara akan ada mekanisme semak imbang yang lebih ketat sepatutnya mereka nafikan dan right. mereka bawakan. Sekalipun kita alihkan kepada parlimen, so. institusi ini tak mampu untuk menjadi institusi instrumen semak imbang warga Dewan sekalian. Jadi saya mohon kewakilan di Pusuruan Saya Pembangkang untuk tunjukkan apakah kelemahan cabang legislatif yang tak mampu untuk jadi mekanisme semak imbang kalau kita alihkan pejabat tugas negara ini. Itu ialah rumusan kepada perdebatan setakat ini warga Dewan sekalian. Kita masuk kepada bidasan satu persatu warga Dewan sekalian. Saya mulakan dengan Ketua Pembangkang. Ketua Pemangkang bila saya tanyakan tentang keadaan pendawaan terpilih ini senang je Ketua Pemangkang kata oh kes Lim Guan Eng masih lagi disiasat warga Dewan Sekarang perkara ini salah sebab pada 2 September 2018 Mahkamah Tinggi Georgetown telah membebaskan kes Lim Guan Eng dan apa kata Ketua Pemangkang kalau Lim Guan Eng ini bersalah kita boleh panggil balik ini adalah kenyataan orang yang tidak faham undang-undang sebab kalau sudah pun diisytihar bebas oleh mahkamah kita tidak boleh panggil untuk siasat balik kerana perkara ini akan bercanggah dengan perlembagaan persekutuan tuntutan perkara 5 kurungan kerana akan mewujudkan perkara yang dipanggil sebagai double jeopardy iaitu kita tangkap orang untuk kesalahan yang berulang tidak dibenarkan kalau dia telah pun bebas daripada kesalahan yang pertama warga dewan sekalian maksudnya di perwakilan ketua pemakan gagal untuk menjawab isu-isu pendakwaan terpilih ini yang melambangkan betapa keadaan tidak telusnya Jabatan Peguam Negara ketika ini warga dewan sekalian sebab ya, ya, ya. itu kita lihat masalah hujah pertama mereka tentang peguam negara adalah penjawat awam warga dewan sekalian tidak tidak memberi apa-apa ciri eksklusif sebab letak bawah parlimen pun masih lagi penjawat awam. Betul, Malah hujah ini sekadar ceramah tata laku penjawat awam sahaja dan tata pekeliling tata laku penjawat awam ini tidak menafikan isu-isu pendawaan lambat warga dewan sekalian sebagaimana yang diterangkan oleh Datuk Aris bagaimana order prosecute paper tahun 2019 tetapi mula proceeding tahun 2021 sampai sekarang mereka senyap isu ini warga dewan sekalian. Lebih bermasalah dalam hujah pertama ini apa diceritakan oleh Datuk Ikman? Oh apabila Tan Sri Gani Patah Israel telah dilucut oleh Perdana Menteri apabila tidak setuju dalam isu pendawaan 1MDB. Inilah keadaan campur tangan pihak eksekutif warga Dewan sekalian. Sepatutnya urusan melantik memecat peguam negara ini lebih telus jika diletakkan di bawah parlimen. Maksudnya hujah dan juga contoh fakta diberikan oleh Dato' Iqmal telah pemeranakkan hujah sendiri apabila terang-terang menunjukkan adanya campur tangan eksekutif warga Dewan sekalian. Selesai membidas Dato' Iqmal. Sebelum bergerak pada Dato' Fakris, saya silakan satu alimkuang yang anda tadi anda kata mahkamah tinggi pulau pinang jadi mahkamah ke pejabat peguam negara yang bebaskan dia ini? tuan yang dipertua kalau hari ini ke keadaan dah berlaku daripada kes yang disiasat oleh kes yang didakwa oleh uh, pe pejabat oleh pejabat peguam negara kalau dah bebas macam mana pejabat peguam negara nak panggil lagi kalau dibuktikan belum bersalah warga dewan sekalian akan bercanggah dengan perlembagaan perkara 52 warga mereka sekalian baiklah kita tengok kepada Datuk Fakris pula. Kata Datuk Fakris, oh kita ada kanun atau cara jenayah. Kita boleh gugurkan kes kalau dua perkara Iaitu tidak cukup bukti dan juga tidak boleh dibuktikan. Betul. Saya memang mengakui fakta betapa kita ada kanun atau cara jenayah. Tetapi, di saat Peguam Negara melakukan keputusan mengikutkan atau cara jenayah ini, Peguam Negara tidak dipertanggungjawabkan untuk menjelaskan tindakannya dalam Parlimen Warga Dewan sekalian. Menjadikan persepsi umum hari ini peguam negara kita tidak telus warga dewan sekalian dan apa yang Datuk Fakris kata oh menteri undang-undang boleh jawab bagi pihak peguam negara inilah keadaan konflik kepentingan sebab peguam sebab menteri undang-undang adalah anggota eksekutif yang pastinya akan melindungi anggota eksekutif kerajaan yang lain sebab itu keadaan ini akan lebih telus sekiranya kita jangan bagi menteri undang-undang yang jawab bagi pihak peguam negara tetapi panggil ke peguam negara sahaja warga dewan sekalian seterusnya puja Datuk Fakhris hari ni tentang kerjasama agensi penuh lah ni. Cerita pasal PDRM SPRM, Pejabat Peguam Negara dan sebagainya warga Dewan sekalian. Saya tak pernah menafikan kerjasama ni Dato' Fakris cuma apabila adanya kerjasama dan kertas siasatan telah pun dipanjangkan kepada Pejabat Peguam Negara berlaku isu seperti pendakwaan yang dilengahkan dan juga pendakwaan yang digugurkan tanpa sebab. Sebab itu isunya bukan tak ada kerjasama Dato' Fakris isunya ialah ketelusan dan ketelusan ini boleh untuk kita laksanakan sekiranya kita Rombak pejabat peguam negara ini dengan Letakkan bawah parlimen yang anda tak pernah petikaikan pun, ciri-ciri parlimen Yang boleh disemak oleh awam Direkodkan oleh handset, kalau bagi keterangan Mengelirukan boleh dirujuk ke jawatan kuasa Bebas dan uh, kebebasan Maksudnya hari ini anda sendiri tak menafikan mekanisme kalau kita letakkan di bawah parlimen perkara ini akan lebih telus warga dewan sekalian. Rumusannya, perwakilan kerajaan hari ini lebih menjawab kepada isu untuk mengembalikan integriti dan ketelusan pejabat peguam negara. Sebabnya warga dewan sekalian, kalau kita letakkan di bawah cabang legislatif, ianya akan berasingan daripada campur tangan eksekutif seperti yang telah diterangkan warga dewan sekalian. Maka mohon untuk terus mencadang. Terima kasih Yang Berhormat, persidangan diteruskan dengan ucapan daripada Yang Berhormat Pembangkang Pertama bagi membangkang usul dan seterusnya mengukuhkan kes yang dibawakan oleh pihak pembangkang. Dipersilakan. Hello, boleh dengar suara saya? Boleh Yang Berhormat, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau saya dengar betul-betul pertikaian yang diberikan oleh rakan saya Aizuddin pada hari ini, kes mereka sebenarnya mereka tidak meletakkan pun kesalahan tersebut kepada Jabatan Peguam Negara. Sebab contoh-contoh yang ditunjukkan oleh rakan saya Aizuddin ini, yang pertama kononnya isu Lim Gon Eng ini dibebaskan oleh Mahkamah Tinggi. Maksudnya accountability-nya pada hari ini bukan kepada Jabatan Peguam Negara tetapi Mahkamah Tinggi. Inilah yang memutuskan untuk membebaskan Lim Guan Eng. Itu yang pertama. Ha, jangan giling-giling. Yang kedua, katanya peguam negara pada hari ini tidak dipertanggungjawabkan untuk memberi penjelasan dalam akta sedia ada. Maksudnya, masalahnya bukan jabatan peguam negara tapi akta sedia ada. Maksudnya, kalau kita boleh pindah akta ini untuk kita pertanggungjawabkan mereka untuk jelaskan peranan dan sebagainya, kita boleh selesaikan masalah anda. Sebab itu, pembuktian anda pada hari ini adalah bermasalah sebab sekejap anda salahkan jabatan peguam negara sekejap anda salahkan pula entiti yang berbeza itu bidasan saya ya, kepada Muhammad. rakan saya Aizuddin ya silakan Yang Berhormat Mahkamah Tinggi membebaskan Lim Guan Eng sebab pejabat peguam negara menarik balik pertuduhan dan keadaan tarik balik itu tanpa penjelasan respon Yang Berhormat sekarang ini keadaan menarik balik ini memang pada asasnya diberikan ataupun diputuskan oleh Mahkamah Tinggi dan kalaulah sudah ada bukti-bukti yang lain untuk menunjukkan bahawa lingkungan yang perlu untuk dibuka semula kesiasatannya maka kita boleh lakukan perkara tersebut tidak ada masalah sebab itu contoh-contoh mereka darilah pembentangan konsep sampailah kepada hujah hanya menceritakan tentang isu-isu yang sama isu Musa Aman dan juga isu Tommy Thomas ini dan dijelmakan isu-isu ini di dalam penghujahan mereka. Baik, kita pergi kepada hujah mereka yang pertama. Dalam hujah pendakwaan yang terpilih, logik mereka mudah. Kalaulah hari-hari ini kes-kes yang melibatkan ahli-ahli politik ataupun ahli-ahli yang berkepentingan dalam kerajaan, maka kes-kes ini tidak akan didakwa ataupun akan berlakunya Uh, pendakwaan yang lambat dan sebagainya. Namun, penatlah yang pertama dengan kedua dalam pembangkang pada hari ini telah tunjukkan kepada anda betapa banyaknya kes-kes yang telah pun kita dakwa dan mereka ini siapa? Mereka ini adalah ahli-ahli politik, ahli-ahli kerajaan. Maksudnya pada hari ini Sepatutnya apa yang anda perlu faham Kalaulah pendakwaan tersebut dijatuhkan sebab tak cukup bukti dan sebagainya Ini adalah keadaan yang adil kepada tertuduh Maka kenapa pula tiba-tiba asumsi anda pada hari ini Oh sebab Tan Sri Musa Aman ini orang kerajaan Maka beliau tidak boleh untuk didakwa Padahal apa yang saya nak bidas Dalam kes Tan Sri Musa Aman ini Keputusan untuk menarik balik dakwaan ini dibuat secara kolektif bukan oleh Jabatan Peguam Negara sahaja tapi juga dengan konsensi individu peringkat atasan seperti bekas Ketua Bahagian Pendakwaan Datuk Seri Abdul Majid Tun Hamzah, bekas Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tan Sri Abu Kasim Muhammad dan bekas pengarah bahagian siasatan SPRM, Datuk Seri Mustafa Ali. Maka adakah keputusan untuk menjatuhkan dan menarik balik dakwaan ini, anda nak salahkan juga SPRM, bekas-bekas orang SPRM yang cukup dipercayai kredibilitinya. Sebab apa yang saya nak cuba sampaikan dalam fakta ini, keputusan menarik balik ini tidak dilakukan hanya oleh jabatan peguam negara tetapi juga dengan konsensi bekas-bekas individu peringkat atasan dan kalaulah pada masa yang akan datang adanya kemunculan bukti-bukti baru, pendakwaan boleh kita lakukan semula dan kes ini boleh untuk dibuka semula dan sebagainya. Maka tidak ada masalah. Kalau sekarang Tan Sri Musa Aman memang belum lagi dibuktikan bersalah, maka logik sajalah untuk kita menjatuhkan dakwaan ataupun menarik semula dakwaan terhadap kes Tan Sri Musa Aman ini. Itu bidasan saya terhadap hujah yang pertama mereka. Sebab hanya ada satu contoh saja yang mereka ulang-ulang dari awal sampailah ke habisnya. Baik. Hujah mereka yang kedua adalah lewat buka kertas siasatan. Di sini mereka cubalah nak menyelamatkan kes. Awal-awal cakap kertas siasatan. Bila telah diasak siasatan ini bukan dilakukan oleh Jabatan Peguam Negara tapi dilakukan oleh PDRM dan SPRM. Ah, Isyrak ini cuba nak menyelamatkan kes. Bukan siasatan sebenarnya kami nak cakap tapi kertas pendakwaan. Tak mengapalah. Walaupun begitu, satu-satunya fakta yang diceritakan dalam perkara ini adalah fakta Tommy Thomas. Katanya kerana ada kepentingan dan sebagainya, maka kertas dakwaan lambat dibuka. Ya, kami bersetuju Tommy Thomas ini memang diragui kredibilitinya. Contohnya, menurut Hakim Mahkamah Corona telah mewujud, telah mengatakan kewujudan sebab yang munasabah bahawa tindakan Tommy Thomas Yelamat. ini telah menghina mahkamah dan Tommy Thomas ini telah pun menjadi liability kepada institusi perundangan dan kehakiman negara. Tapi soalan saya, selepas perkara-perkara ini berlaku, apa yang berlaku sekarang? Apa perkembangan semasa? Adakah Tommy Thomas masih lagi diberi kuasa untuk menjadi peguam negara? Tidak. Tapi disebabkan berlakunya tekanan bukan sahaja oleh masyarakat, tetapi juga oleh orang-orang yang berkepentingan dalam negara kita, Tommy, Tommy Thomas akhirnya meletakkan jawatan. Kalau satu fakta ini anda nak lawan kes pembangkang, kami pun boleh bagi satu fakta yang melawan kes anda yang telah pun diceritakan oleh rakan saya Iqmal. Yang mana Dat Tan Sri Gani Patail ini telah dilucutkan jawatan sebab telah dibuktikan yang ada berkonflik kepentingan dengan Datuk Seri Najib dan sebagainya. Sebab itu, kes kami di meja kerap pembangkang hari ini lebih baik sebab hari ini dalam kita menilai usul untuk kita melihat perlu ke tidak untuk kita meletakkan ataupun merubah semula Jabatan Peguam Negara tidak perlu sebab yang pertama ia akan meningkatkan kebarangkalian salah guna kuasa pula kalau kita keluarkan Jabatan Peguam Negara ini daripada uh, Kementerian Undang-undang sebab ini akan membuka ruang manipulasi kuasa dan pucah yang kedua adalah apabila ia akan menghalang usaha sama untuk membanteras rasuah secara nasional maksudnya rumusan pada hari ini pertama kis kerajaan ini pening sebab sekejap salahkan jabatan peguam negara oh sekejap salahkan entiti lain pula kedua cubaanlah nak selamatkan kes dari segi ferasah dakwaan dan kertas siasatan dan yang ketiga kes yang mereka tunjukkan hanyalah fakta Tan Sri Musa Aman dan Tommy Thomas. Yang pertama Tommy Thomas ini kita setuju memang bermasalah pun tapi sudah turun jawatan dan ada yang memang dibuktikan bersalah Tan Sri Datuk Gani Patail pun telah diturunkan jawatannya. Maksudnya di saat ada masalah-masalah ini kita masih mampu lagi untuk mengawal kredibiliti dan akhirnya menjaga sahaja imej jabatan peguam negara kita segala peguam negara yang telah pun membuat kesalahan kita turunkan jawatan tidak kisahlah dari segi akta ataupun desakan daripada masyarakat maka mohon untuk terus membangkang terima kasih Terima kasih yang berhormat. Sidang Dewan yang dihormati, demikianlah tadi kita melihat dan mendengar hujah serta bidasan daripada ahli-ahli yang berhormat, pihak kerajaan dan pihak pembangkang untuk memberi peluang kepada ahli-ahli yang berhormat membuat persediaan ucapan bagi sesi penggulungan. Dewan ini ditangguhkan selama satu minit. Bagi sesi penggulungan, pendebat pertama atau pendebat kedua boleh menyampaikan penggulungan di pihak masing-masing. Sedang Dewan yang dihormati cukup sudah tempoh masa persediaan diperuntukkan kepada ahli-ahli yang berhormat. Perdebatan usul akan diteruskan dengan sesi penggulungan. Empat minit diperuntukkan untuk setiap pendebat yang akan melakukan penggulungan kes di pihak masing-masing. Saya mulakan dengan mempersilakan yang berhormat wakil daripada pihak pembangkang untuk tampil menyampaikan ucapan penggulungan. Dipersilakan yang berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Usul hari ini Dewan ini percaya jabatan Peguam Negara perlu dirombak. Akan tetapi pada hemat perwakilan pembangkang kami merasakan yang perlu dirombak ialah perwakilan kerajaan kerana ada beberapa masalah utama masalah yang pertama ialah latar masalah yang menjadi asas kepada cadangan usul mereka dua latar yang mereka letakkan dalam dewan perdebatan pertama pendakwaan terpilih kedua siasatan yang lambat masalah-masalah ini kalau sebentar nanti ada penggulungan kerajaan kami tidak menerima status quo dan sebagainya ialah masalah-masalah yang tidak pernah wujud sebab daripada pembangkang pertama sampai pembangkang ketiga sudah membidas bahawa pendakwaan terpilih ini tidak pernah hadir pada penjabat peguam negara. Sebab kalau kita ikut logik sekarang ini ada pendakwaan terpilih akibat daripada pengaruh parti politik kerajaan sudah tentu kesemua kes berkenaan dengan ahli politik kerajaan digugurkan. Tetapi apa yang mereka tunjukkan satu kes sahaja. Itu pun kes ini alasannya sudah ada sebab tidak cukup bukti. Kedua, ialah masalah mereka siasatan yang lambat. Masalah siasatan yang lambat ini adalah masalah daripada ketidakfahaman mereka soal fungsi Jabatan Peguam Negara. Sedang dalam keadaan sekarang ini, Jabatan Peguam Negara hanya melakukan tugas pendawaan. Nah, mereka menyatakan ini perlu untuk siasatan yang lebih cepat. Sedangkan kedua-dua masalah ini tidak pernah wujud dalam keadaan Jabatan Peguam Negara bila mana kedua-dua masalah ini sudah pun diselesaikan, maksudnya kalau kita ikut semantik usul ini, adakah cadangan ini perlu? Jawapannya sudah tentu tidak perlu untuk dirombak jabatan peguam negara ini sebab masalah-masalah ini sudah pun diselesaikan, malah tidak ada. Kedua, kesemua masalah di dunia ini, perwakilan kerajaan kata adalah salah kepada pejabat peguam negara. Sebab Kata sahabat saya Aizuddin, Lim Guang Eng dibebaskan oleh Mahkamah Pulau Pinang, salahnya pejabat peguam negara. Saudara Aris kata, kertas siasatan ini lambat, salah peguam negara. Saudara Israk menyatakan bahawa kertas siasatan ini sama dengan pendakwaan, ah ini juga salah peguam negara. Mungkin kalau selepas ini saya tersasul, juga salah peguam negara. Ini adalah perkara yang tidak baik dalam dewan perdebatan sebab semua perkara lah menjadi salah peguam negara. Bila mana ke semua perkara-perkara yang bermasalah ini diletakkan salah kepada pejabat peguam negara, maksudnya kita boleh lambangkan perwakilan kerajaan ini adalah perwakilan kerajaan yang tidak memahami fungsi dan tugas pejabat peguam negara. Sebab perkara semualah jadi tugas pejabat peguam negara dan ini bukan perkara yang baik untuk menggambarkan pemahaman mereka dalam dewan Perkhidmatan. Ketiga, ialah mekanisme mereka yang mereka cadangkan dalam Dewan Perdebatan Kononnya kami tidak bidas dan sebagainya. Mekanisme anda ini tidak perlu. Sebab di awal perdebatan kami sudah bidas bahawa sekarang ini Menteri Undang-Undang boleh sahaja menjelaskan di Parlimen. Maksudnya, boleh sahaja untuk maklumat disalurkan terus ke Parlimen daripada Pejabat Peguam Negara ini. Maksudnya, cadangan anda ibarat datang tidak menambah pergi tidak mengurang, dihemat perwakilan pembangkang, kami merasakan kalau kita terima cadangan perwakilan kerajaan ia akan menjejaskan lagi usaha untuk membanteras rasuah, sebab yang pertama, menghujahkan kepada anda semua, perkara ini akan membuatkan lebih banyak salah guna kuasa oleh pendakwa raya dan juga pejabat peguam negara, kalau kita asingkan daripada kerajaan, sebab tidak ada yang menyemak daripada kerajaan itu sendiri, hujah kedua kami berhujah kepada anda semua ia akan menghalang usaha sama untuk membantras rasuah secara nasional. Sebab kalau sebelum ini, SPRM mudah saja untuk memberi kertas siasatan kepada pejabat pengguam negara, selepas ini susahlah sebab ia adalah entiti yang berbeza bukan lagi dalam struktur sesebuah kerajaan. Dalam keadaan ini, matlamat mereka tidak akan tercapai iaitu untuk memastikan integriti dan pencegahan rasuah dalam negara kita. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Terima kasih Yang Berhormat. Bagi menutup sesi pergulungan bagi persidangan kali ini, saya mempersilakan wakil pihak kerajaan untuk tampil bagi menyampaikan ucapan penggulungan. Dipersilakan Yang Berhormat. Cubaan boleh dengar suara saya? Boleh yang berhormat silakan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum. Mungkin untuk kesihatan. Baiklah, Dewan ini percaya Jabatan Peguam Negara perlu dirombak. Sebelum saya merumuskan kes kerajaan dan pembangkang, suka untuk saya memberikan sedikit suntikan ilham dan motivasi kepada semua ahli perdebatan kenapa usul ini diwujudkan pada peringkat pertama dan apakah sebenarnya hasrat mundi pihak penganjur mencadangkan usul ini. Sekarang ini, Jabatan Peguam Negara diletakkan di bawah Menteri Undang-Undang dan Parlimen. Oleh itu, segala tindakan Jabatan Peguam Negara ini adalah tertakluk kepada keputusan eksekutif sehingga wujudnya kepentingan konflik terhadap eksekutif dan akhirnya menimbulkan persepsi negatif bahawa Jabatan Peguam Negara tidak telus Pegang baik-baik Tidak telus Tidak telus Dan tidak telus ha, Tiga kali saya ulang Untuk sunnah Nabi katanya Ini adalah hasrat muni Oleh pihak penganjur Mencadangkan usul perdebatan Oleh itu Untuk menyahut seruhan, seruan SPRM Kami menilai Ada dua masalah Daripada status Jabatan Peguam Negara sekarang ini Iaitu pertama Lambat membuka kertas pendakwaan Bukan kertas siasatan Kedua pendawaan yang terpilih mengikut kerajaan semasa. Perintitan daripada itulah perwakilan kerajaan mencadangkan kepada seisi dewan untuk kita merombak Jabatan Peguam Negara supaya diletakkan di kepada Parlimen Malaysia untuk menangani dua penyataan masalah ini bagi mencapai satu matlamat iaitu menjadikan Jabatan Peguam Negara badan yang bebas dan berintegriti. Akhirnya Jabatan Peguam Negara tidak lagi terikat dengan eksekutif ...dan menjadikan ia lebih telus. Telus dan telus. Malah, praktikaliti cadangan ini dibuktikan dengan model relatif. Norway dan Poland. Dan perkara ini tidak pernah dijentik oleh mana-mana perwakilan pembangkang. Maknanya mereka bersetujulah. Terima kasih pembangkang. Di pembangkang pula, ada tiga sebab... ...kenapa perjalanan debat hari ini menjadi sedikit celaru dan pening. Pertama, status quo perdebatan. Pembangkang hari ini sebenarnya tidak pernah berkongsi platform maya yang sama untuk membincangkan dua penyataan masalah yang digariskan oleh kerajaan. Lantas saya kira pembangkang ini tidak pernah sujud pada satu kiblat perdebatan yang sama. Sekalipunlah tak nak terima status quo perdebatan yang dicadangkan oleh kerajaan, saya ternanti-nantilah apa status quo alternatif pembangkang. Tetapi tidak pernah ada warga diwan sekalian. Katanya masalah tak pernah wujud warga diwan sekalian. Ah, ha, ini peribahasa orang-orang tua pikulum menjadi manikam dimuntahkan menjadi sekam kalau tidak tahu lebih baik diam. Baik, kedua, analisis penafian. Dalam sesebuah cadangan usul cadangan, sepatutnya baik kerajaan baik dan pembangkang kita perlu menilai kepada praktikaliti mekanisme cadangan tersebut. Tetapi pembangkang ni degil. Nak je saya piat-piat dengan Datuk K dan Datuk Fakri ini warga Dewan sekalian. Datuk Iva tak boleh lah sebab bukan haram kan? Haram sentuh. Sebab pada peringkat pertama sepatutnya mereka ini perlulah menunjukkan dengan cadangan kerajaan merombak Jabatan Peguam Negara ini akan menyebabkan dua penyataan masalah yang diletakkan ini tidak berjaya untuk diselesaikan malah lebih memburuk dan memarahkan keadaan warga Dewan sekalian. Akhirnya kita tidak pernah dengar pun perkara ini terlintas dalam, daripada mulut mana-mana ahli perwakilan pembangkang. Maknanya pembangkang bersetuju sajalah dengan cadangan kerajaan. Tiba-tiba terus melompat kepada oh jabatan peguam negara ini sudah baik, sudah maksum, terpaling teluslah katanya. Baiklah, sekalipunlah sudah baik. Apa salahnya kita nak tambah baik dengan merombak jabatan peguam negara? Adalah cubaan-cubaan katanya menyusahkan SPRM dan polis. Sebab susah nak bagi kerjasama warga Dewan sekalian. Sebab Jabatan Peguam Negara sekarang ini adalah di bawah uh, sebahagian daripada eksekutif warga Dewan sekalian. Maknanya di peringkat pertama anda setujulah ada konflik kepentingan warga Dewan sekalian. Ketiga, Debat hari ini menjadi tak cantik sebab matlamat perdebatan tidak pernah dikongsi bersama. Matlamat kerajaan untuk menjadikan Jabatan Peguam Negara berbadan yang bebas dan berintegriti be tetapi pembangkang tidak pernah menyambut hasrat muni ini. Maka saya kira tidak ada apa lagi yang saya pinta warga Dewan sekalian untuk kita renungkan bersama menilailah baik-baik usul ini perlu untuk diberikan menangnya kepada siapa. Tidak ada yang saya pinta. Mohon mencadang. Assalamualaikum. Terima kasih yang berhormat. Ahli-ahli yang berhormat, sidang dewan yang dimuliakan dengan berakhirnya ucapan penggulungan oleh pihak kerajaan sebentar tadi, maka berakhirlah sudah persidangan kita sehingga bertemu semula pada persidangan yang akan datang. Dengan ini, saya mengucapkan terima kasih dan syabas kepada ahli-ahli yang berhormat serta seluruh sidang dewan yang telah bersama-sama menjaga keharmonian dewan ini. Ahli-ahli yang berhormat diminta untuk kekal dalam talian bagi memberi ruang kepada barisan panel hakim untuk membuat keputusan. Keputusan akan diumumkan sebentar lagi. Sekarang saya akan memasukkan para hakim ke dalam bilik mereka hakim untuk membuat keputusan. Para Hakim, saya sudah buat uh, bilik breakout. Uh, para Hakim boleh masuk ya untuk membincangkan keputusan. Itu Iswara yang telah memulakan kerjaya saya sebagai seorang guru dan kini jadi pengusaha pusat tuisyen dan juga sedang uh, mengembangkan sayap saya dalam dunia pendidikan sehingga ke tahap penganjur, penganjur ceramah, seminar, peringkat kebangsaan dan juga kini uh, penerbit buku dan juga sedang menulis buku, buku tata bahasa Bahasa Melayu itu bagi saya ialah bahasa jiwa bagi Malaysia Kita berada di Malaysia Bahasa nombor satu yang saya pertuturkan Ialah bahasa Melayu Walaupun saya berbangsa India Saya lebih berbahasa Melayu Saya berjaya dalam hidup saya Kerana bahasa Melayu Kerana penguasaan bahasa Melayu saya Kerana penguasaan saya dalam tata bahasa Yang menyebabkan saya berjaya dalam hidup saya Dan menjadi seorang usahawan yang berjaya Jika lagi banyak sokongan yang kami dapat penulis Dapat penerbit dapat Maka produk-produk yang lebih berkualiti, bahan penulisan yang lebih berkualiti setanding dengan bahasa-bahasa antarabangsa seperti bahasa Inggeris kami boleh terbitkan, kami boleh tulis Saya menulis pada sekitar akhir 80-an dan berlarutan sampai sekarang, never stop, saya tak pernah berhenti ya, bermula dari, daripada skrip drama radio, cerpen, teater dan sehinggalah masuk novel, sampai sekarang novel dan yang baru saya ceburi adalah penulisan uh, panel script uh, filem untuk dibandingkan dalam bahasa Inggeris sebenarnya suatu waktu dahulu bahasa Melayu ni satu bahasa yang sangat power sangat berkuasa jadi kalau kita hendak menjana ekonomi dengan buku-buku berbahasa Melayu inilah tempat-tempatnya uh, lebih kepada serantau Asia Tenggara novel-novel bahasa Melayu kita ada juga di Jepun ya di Beijing cuma agak-agak terbatas sebab di di Beijing ada satu universiti dia ada fakulti bahasa Melayu sendiri begitu juga dengan di Jepun kalau suatu masa nanti bahasa Melayu boleh setinggi daripada bahasa Inggeris kalau itu berlaku ramai penulis kita di Malaysia yang menggunakan bahasa Melayu sebagai karya sebagai bahasa pengantar karya ramai yang akan jadi jutawan insyaallah. Kenapa saya buat film berbahasa Malaysia? Sebab saya rasa bahasa Malaysia semua orang Malaysia tahu. So, sampai hari ini saya sudah mencapai 150 title film yang telah saya hasilkan dan menjadikan konten yang paling besar dan, dan paling banyak di Malaysia lah. Bahasa Malaysia sebenarnya adalah bahasa kita. Kita tak ada apa yang boleh dinafikan tanpa bahasa Malaysia bukan mewakili orang Malaysia. So saya rasa kita kena mempertahankan bahasa Malaysia adalah bahasa ibunda bahasa negara kita. Dan itu sebab dalam film saya tetap hasilkan film berbahasa Malaysia adalah nombor satu. Kedua ialah drama series bahasa Malaysia pun adalah depan iaitu nombor satu untuk saya hasilkan termasuk uh, promotion promotion saya pun guna bahasa dan di syarikat pihak pentakmiran saya kalau buat meeting saya guna bahasa Malaysia walaupun ada Chinese pihak pegawai ada India pihak pegawai jangan segan untuk berbahasa bahasa Malaysia bahasa semua saya David Teo, Producer Metroya Kumpulan Karangkraf yang berhati adalah sebuah syarikat penerbitan yang kami asaskan lebih 40 tahun yang lepas untuk terlibat secara aktif dalam penerbitan buku, majlah dan akhbar dalam berbahasa Malaysia. Bahasa ini adalah jiwa satu-satu bangsa. Jadi kami fikir sekiranya kami dapat penuhi permintaan ini, ini boleh menjadi satu cabang bisnes yang baik untuk kami. Timing sinar harian itu tepat menyebabkan sinar harian menjadi akhbar yang berjaya daripada 13 tahun dulu sehingga sekarang kita harus berbangga dengan bahasa kerana bahasa itu adalah jiwa sebuah bangsa dan juga identiti sebuah bangsa. Sebuah bangsa yang berjaya adalah sebuah bangsa yang yakin dan berpegang teguh kepada bahasa dan budaya bangsa itu. Kita melihat orang Jepun atau orang Cina, mereka sudah kuasai uh, ekonomi hampir seluruh dunia tapi mereka tetap bangga dengan bahasa mereka kenapa tidak kita Uh, yang berhormat semua boleh buka kamera ya. Uh, para hakim akan keluar daripada mereka orang sekarang. jika okay, semua bersedia. Um, okay. Seterusnya saya mempersilakan panel hakim untuk menyampaikan komen dan seterusnya mengumumkan keputusan bagi keputusan ini bagi pusingan ini maaf. Silakan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Ah uh, tahniah kerana uh, berjaya mengharungi pusingan ketiga uh, pertembungan di antara USIM A dan UiTM A. Uh, sebelum saya memberi keputusan, uh, apa saya uh, apa rakan-rakan hakim saya iaitu uh, Encik Amirul Faiz dari Alumni Debat uh, Madom uh, dan juga uh, Encik Nordin dari Dewan Bahasa dan Pustaka. Saya uh, persilakan terlebih dahulu Encik Amirul uh, Faiz untuk memberi sedikit ulasan. Silakan. Okay, terima kasih uh, Ketua Hakim. Assalamualaikum dan selamat petang untuk semua pasukan. Komen saya di dua pertama sekali adalah bagaimana attachment terhadap mekanisme. Jadi kalau untuk kerajaan selaku yang mencadangkan mekanisme bagaimana untuk anda menyokong dan mengupas mekanisme anda itu membawa kepada kes anda dan untuk membangkang bagaimana anda punya bilasan dan argument itu relate balik kepada mekanisme. Contohnya ini untuk membangkang. Poin anda berkaitan dengan penjawatan awam kerajaan dapat bekerjasama dengan SPRM dan PDRM Anda perlu relate balik dengan mekanisme yang dicadangkan oleh kerajaan sebab kerajaan mencadangkan akan diletakkan di bawah parlimen. Jadi adakah anda punya hujah itu tersebut bercanggah atau selari dengan penjawat awam, kerajaan bekerjasama dengan SPRM dan PDRM dan sebagainya. Ini untuk memangka. dan Untuk kerajaan pula Uh, base idea you all adalah pendakwaan terpilih Dan nantikan yang macam pro-politik kan, Macam Latifah Korea dan sebagainya Jadi kita nak letak accountability dan tanggungjawab tu Melalui meletakkan jabatan Perbicaraan ni di bawah parlimen Jadi dalam hujah anda, anda ada kata oh Kalau mereka letak ni mereka akan lebih bertanggungjawab Mereka akan lebih terikat dan sebagainya Tapi bagaimana dengan uh, Akhirnya bila diikatkan di bawah parlimen Bagaimana tanggungjawab Beri accountability accountability itu membawa kepada elemen integriti iaitu roh kepada debat ni itu tidak diterangkan. Ia dah cakap okay, bila bawa ke parlimen, jawab buang negara sendiri yang kena jawab. Jadi apa kesannya rentet time mereka kena jawab sendiri ni kepada uh, integriti. Faham tak? Sebab kalau memangkan argument memangkan ialah eh, oh, menteri akan terangkan, menteri akan terangkan. Anda punya statement ialah peguam negara akan terangkan. Jadi apa berbezaan mekanisme peguam negara itu menerangkan sendiri berbanding menteri terangkan. Nah, itu yang mungkin perlu ceritakan lebih. Tak perlu panjang pun mungkin satu dua ayat saja mengatakan kenapa accountability itu akan lebih baik sekiranya dia sendiri yang present rather than menteri yang present. Okay? Itu yang pertama. Yang kedua bagi saya ialah pegangan ataupun stand mana uh, makna kerajaan membangkang perlu ada satu stand yang jelas selalu ini stand tu diterjemahkan dalam bentuk satu ayat je satu ataupun ayat ini adalah kenapa kami sokong inilah kenapa kami so uh, menolak jadi ayat ni akan diratibkan daripada awal sampai akhir perdebatan tapi uh, keputusan saya memberikan uh, kepada kemandangan kepada satu pasukan itu kenapa tak bagi kepada satu pasukan itu ialah sebab bagi saya tidak ada satu stand yang jelas yang dipegang daripada daripada first speaker sampai third speaker tidak ada satu ayat yang okey ini adalah kenapa kami bagi uh, kenapa kami tolak ataupun kenapa, kami terima okey itu sahaja komen daripada saya terima kasih uh, terima kasih Cak Miro saya persilakan uh, Encik Nordin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat uh, salam tengah hari. Selamat sejahtera kepada hakim di dan rakan hakim panel Amir Baris. Uh, saya nak memberi sebelum sebelumnya saya mesti mengucapkan tanya lah pada kedua-dua pasukan kepada YTM dan juga. IPM dan tidak usir A, IPM A. di sini saya ingin menentuk beberapa perkara yang pertama sudah tentunya saya dari Dewan Bahasa dan Pustaka Dewan Bahasa dan Pustaka yang pertama saya nak sentuh mengenai penggunaan bahasa sebutan dan perbandaraan kata itu kita tahu sendiri lah kita tahu ayat berulangan dan sebagainya yang kedua asas pembangkangan. Itu asas pembangkangan itu termasuk bagaimana kita menilai konsep dan menilai definisi dan perlu tunjukkan apa peranan kita bukan fungsi. Itu Yang ketiga, definisi seperti mana yang dijelaskan oleh Puan Saudara Amir tadi. Definisi itu mestilah jelas fungsi apa dia fungsi dia fungsi pembangkang institusi kerajaan dan yang keempat berfokus dan yang kelima kita mesti ada teknik berdebat iaitu maksudnya teknik berdebat tu ada premis menyokong usul dan juga premis yang menolak usul tidak apabila sesuatu kes dia dia dah terlalu hujah terlalu hujah faktor analisis kesan rangkuman dan pembuktian daripada fakta yang kita jelaskan itu tadi usul yang dibentangkan. Itulah yang dapat saya komen setakat ini harap uh, tanya kepada pihak uh, semua pihak ketua hakim dan lainnya di Malaysia dan akan pada uh, tengah hari. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. terima kasih kepada Cik Nodi dan Cik Abdul Faiiz saya baru uh, rujuk something dengan ketua hakim. Saya akan memberi komen secara umum uh, kepada kedua-dua pihak uh, sebelum saya mengumumkan keputusan. Uh, untuk sebagai tips lah pada pusingan-pusingan yang akan datang pertama kedua-dua pasukan baik kerajaan maupun pembangkang perlu memahami latar usul maksud latar usul ini apabila satu-satu usul itu di uh, digarap menjadi usul uh, ada sejarah dia, ada cerita kenapa usul tersebut dicadangkan uh, jadi perlu memahami latar usul lah contohnya dalam usul dewan ini percaya jabatan peguam negara perlu dirombak Ada latar usul dia tak perlulah saya bagi ceramah dekat sini apa latar usul tersebut kedua hati-hati dengan fakta kadang-kadang fakta yang diberikan tu kurang tepat Walau bagaimanapun sekiranya pihak lawan anda tidak membidas fakta tersebut fakta tu akan berdiri sempurnalah sehingga ke akhirnya tetapi disebabkan ini adalah perdebatan bertema Uh, perlu hati-hati dengan fakta, sama ada fakta itu uh, contohnya macam bila anda menyebut kes-kes mahkamah Adakah kes-kes itu telah diputuskan ataupun masih dalam, uh, uh, masih dalam apa kita panggil uh, Masih dalam pertuduhan, belum dibuktikan Terma-terma itu perlu uh, uh, berhati-hati, perlu tahu fakta itu uh, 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 Itu fakta, yang ketiga penggunaan terma Penggunaan terma ini anda perlu faham terma yang tepat contohnya adakah jabatan peguam negara berbeza dengan pejabat peguam negara contoh dia ada terma-terma itu anda perlu faham ada perbezaan-perbezaan dia contoh di Malaysia wujud ke kementerian undang-undang okey -Undang? contoh so kena hati-hati perlu berhati-hati dengan penggunaan terma Aa, dan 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 juga nama-nama jawatan. Contohnya adakah dia adakah aa, menteri itu namanya menteri undang-undang dan parlimen atau menteri di jabatan perdana menteri dalam kulungan parlimen dan undang-undang. Contoh. Okey. Perlu hati-hati perkara-perkara tersebut. Dan yang terakhirnya perlu faham punca kuasa dan punca kuasa undang-undang. Bila anda berbicara tentang jabatan peguam negara anda perlu tidak boleh lari daripada punca kuasa. Contohnya, apa yang digarapkan dalam perlembagaan persekutuan, perkara berapa kan dan sebagainya untuk anda tahu apakah fungsi, peranan dan sebagainya. Apakah kedudukan Jabatan Peguam Negara ini? Adakah dia eksekutif, adakah dia legislatif ataupun adakah di kehakiman? Aa, doktrin pengasingan kuasa kalau anda ada setiap undang-undang anda dah belajar perkara-perkara tersebut jadi ketidakfahaman terma-terma tersebut aa, boleh mengganggu gugat keputusan para hakim untuk memberi keputusan yang lebih tepat aa, Apa untuk secara, -secara individu lah dia akan mempengaruhi juga keputusan-keputusan hakim, jadi perlu hati-hati dan bila untuk memahami usul dan mentahkit usul aa Usul ini uh, berkisar tentang Jabatan Peguam Negara perlu dirombak Tetapi dalam perdebatan ini saya kira Pendebat lebih cenderung untuk berbicara tentang Peguam Negara Bukan berbicara tentang Jabatan Peguam Negara Seolah-olah pegu uh, Jabatan Peguam Negara ni kerjanya mendakwa sahaja uh, Dia tidak ada kerja menasihati undang-undang Dia tidak ada kerja uh, menggubal undang-undang Tak ada kerja lain Uh, jadi perlu hati-hati juga. Jadi uh, uh, apa, uh, uh, sebab itulah latar latar uh, konteks usul dan latar terma itu perlu difahami dengan baik. Sebab kalau anda tidak memahami perkara tersebut, saya kira secara substantifnya anda kurang berjaya untuk berdebat usul ini dengan lebih baik. Okay, itu mesej moral yang hendak saya sampaikan kepada kedua-dua pihak. Baik, terus kepada keputusan pendebat terbaik ada dua calon. calon yang pertama adalah saudara Aizuddin Menteri Pertama di kerajaan. Calon kedua adalah saudara Fakris Akasha dari timbalan ketua pembangkang. Juri 21 pendebat terbaik diberikan kepada saudara Aizuddin Menteri Pertama di barisan kerajaan. Juri 21 margin 2.5 usul dewan ini percaya jabatan peguam negara perlu dirombak diterima uh, keputusan diberikan kepada pihak kerajaan pemenang. Terima kasih kembali kepada tuan yang Dipertua Terima kasih para hakim. Uh, uh, ketua hakim maaf saya nak tanya lagi sekali. Ah uh, margin dia berapa ya? 2.5 betul? 2.5 betul. Legging ke tadi? Tak kan? Ah? Huh? Ah uh, tak. Lagi legging. Hmm. <laughs> tak, tak. Saya tersalah dengar aja tadi. Okey. Terima kasih para hakim. Saya selaku tuan yang dipertua Dewan dengan ini akan menangguhkan persidangan Dewan pada sesi ini. Sebelum itu, saya memohon ahli-ahli yang berhormat beserta panel hakim untuk tunggu sebentar bagi sesi fotografi secara maya serta sesi temu ramah bersama pendebat terbaik untuk persidangan ini.